hapa na Jenny. Mifugo, cat paka, cow ng'ombe, chicken kuku. dog mbwa, Cat paka, cow ng'ombe, chicken kuku. Which one do you like? Unapenda ipi? Again, again. Tena, tena. Which one do you like? Unapenda ipi? Which one do you like? Unapenda ipi? Again, again. Hello. Woof, woof, dog, bwari. Hello. Habari, Hello. habari. Hello. Habari, habari. Hello, habari. Rafiki. Hello, habari. Hello, Meow. meow. Cat, Dobe. Njiwa, dog mbwa, Cat paka. cow ng'ombe, Kahoji, mbuzi, cow ng'ombe. Which one do you like? Unapenda ipi? Again, again. Tena, tena. Which one do you like? Clap, clap, clap. Chicken. Again, again. Tena. Kuku, Dog mbwa. hello, hello. Hello. Habari, Hello. habari, Hello. habari. Hello. Cat, horse. Farasi. Hello, habari. Hello, habari. Hello, habari. Rafiki, my friend Salio hapa na Jenny. Hello, habari. Rafiki, my friend. Hello, habari, habari. Rafiki, rafiki, my friend. Hello, habari. Oink, oink, pig. Guru, habari, rafiki. Hello, habari, rafiki. Hello, habari, rafiki. Hello, beat, beat, goat. Habari, rafiki. Hello, habari, habari. Hello, habari, rafiki. Hello, habari, rafiki. Hello, habari. Hello, hello, habari, rafiki. Hello, habari, rafiki. Hello, hello, habari. Hello, habari. Hello, habari. Hello, habari. Hello, habari. Hello, habari. Habari, rafiki. Hello, habari. Hello, hello, habari, rafiki. Rabbit, sungura, rafiki. Hello, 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 habari. Hello, habari, rafiki. Hello, hello, habari. Hello, hello, habari, rafiki. Hello. Turkey. Bata mzungu, Flap, flap. Dobe. habari, rafiki. Hello, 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 hello. Hello, hello, habari, rafiki. Hello, habari, rafiki. Hello. Hello, hello, habari. Hello, Mbuzi. Sheep. Kondoo. Hello. Habari, rafiki. Hello, habari, habari. Hello, hello, habari, rafiki. Hello, habari. Hello, hello, habari, rafiki. Hello, habari, rafiki. Hello. Hello, habari, habari.